Siapa ada jaga hampar? Siapa dia? Cikgu kelas sebelah. Siapa duk main tengok hampar? Ah, cikgu juga. Ada ada cikgu jaga hampar dah kat situ? Ada tak? Tak ada. Pasal apa tak mau jaga hampar? Hampa tahu apa hampa buat. Pasal, pasal mungkin tak ada siapa nak jaga hampa sebab rasa nak jaga hampa tu satu yang membosankan. Tak seronok jaga hampa. Hampa sedap tak? Ha? Hampa sedap tak? Meja sengit. Setiap hari Isnin, cikgu juga mai duk jerit kampung. Cikgu duk sebelah. Sat, kelas sebelah pula ingat. Hai. Nek. Hak ni pun sama Nek. Amboi. Bukan. Ni, sekarang ni bukan macam dulu dah. Boleh duk lari-lari. Hampa tak kena COVID. Kena corona, tak kena positif lagi. Tak apalah je kena seorang. Bukan nak minta. Cikgu nak suruh bayangkan. Kalau kena. Katalah contohlah budak ni kena. Apa takut tak? Kalau dia kena dia boleh duk main ke seronok-seronok kat hospital tak apa. Ni hak duk. Nak kena bantuan pernafasan tu. Lepas tu M-A-T-I-T. Mang. Ha, mang. Ha. Tak pun tak mau. Siapa nak mati ke jangan? Tak main. Ha, patut. Lo ni kok Kedah ni punya banyak. Punya banyak hak positif, positif banyak ke. Lepas tu kena pi sweat test. Satu je aku tak bagi duk lari-lari. Lagi satu bukan takat takut corona ke apa. Sagi hampa jatuh, sagi hampa berdarah, hampa main cari siapa? Ha, cari cikgu. Bila suruh kawan tu? Bawa ubat ke, bawa pergi hospital ke? Hari-hari sedia-sedia nak kena pesan. Cikgu ni tegak. Sebab cikgu, cikgu kelah hampa. Cikgu sayang kat hampa. Kalau meluat, biar pi lah nak jadi apa pun. Tak gaduh nak tegak dah, betul tak? Ha, kalau cikgu meluat, meluat ni dia tak mau tegak dah. Pasal dia meluat. Tapi dia tegak, dia marah sebab sayang. Dan cikgu tak mau kamu jadi budak yang tu je. Bukan susah nak faham pun. Senang je nak faham, betul tak?